Assalamualaikum, salam satu Malaysia dan salam Unimasku sayang. Bersama saya, Muhammad Nasyik Nizam, pengacara anda dalam Lensa Siswa kali ini. Paparan menarik Lensa Siswa kali ini akan memaparkan tentang pertandingan lompat tali bersama Persatuan Disleksia Sarawak dengan Universiti Malaysia Sarawak, Unimas. Disleksia merupakan masalah kesukaran membaca khususnya dalam kalangan kanak-kanak mahupun orang dewasa. Disleksia mencerminkan masalah perbezaan cara otak berfungsi dalam menghubungkan simbol visual dengan bunyi. Baiklah, kini kami berada di Pusat Sumber dan Pembelajaran Persatuan Disleksia Sarawak bagi meninjau aktiviti harian di sini. Disleksia boleh didefinisikan sebagai satu masalah dalam pembelajaran, tetapi ia bukan satu kecacatan. Disleksia adalah dia ada masalah dalam pembelajaran dari segi literasi dengan numerasi, iaitu seperti mereka sukar mengenal kedudukan nombor, kedudukan huruf, sukar mengenal pasti bentuk-bentuk nombor dan bentuk-bentuk huruf. Aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan disleksia seperti yang telah berjaya kami buat adalah game dijalankan sebanyak 2 kali setahun, dan yang paling untuk besarnya adalah rope skipping competition, iaitu kami menjemput semua orang-orang yang mempunyai disability untuk ikut serta dalam pertandingan ini. Dianggarkan 4 hingga 8% pelajar sekolah menghadapi masalah disleksia. Rawatan yang terbaik untuk disleksia ialah dengan menggunakan kaedah pengajaran yang tepat untuk membina asas pembelajaran yang kukuh seperti bermain lompat tali. Oleh itu, Persatuan Disleksia Sarawak berkolaborasi Jabatan Pendidikan Sarawak, Universiti Malaysia Sarawak, Unimas Medical Society telah menganjurkan pertandingan lompat tali bagi individu kelainan upaya bagi siri keempat tahun 2015 di Dewan Tunku Abdul Rahman Putra Unimas pada 21 Mac 2015. Now 4 years ago, we mooted the idea of doing this rope skipping competition for children and adults with disability. Now the reason why we started this competition because is we found out that rope skipping is something that not many people are doing anymore. During the time when I was small, every other child can rope skip. We rope skip every day, throughout the day. And every child in the neighborhood can rope skip. But no longer now, in the modern days. Even I have teachers at our center who also cannot rope skip and they're 25 years old, 23 years old. So to bring back this healthy activity, we thought that we have a competition. And the second one is people with disabilities, usually they are not invited to take part in many competitions. And if you see competitions around us, you know, it's usually for able-bodied people. But people with disabilities, you know, they have fewer opportunities. So that was why we create this competition to give them another platform where people with disabilities can show their talents, can show their skills, and also have fun. Now, the third reason why we have this competition is because it is not easy for children to rope skip. If you try to rope skip, you will know how difficult it is for people who do not know. It's like people who first learn to drive a car. When you first learn to drive a car, you kalang kabut. You don't know when to press the brake, especially if it's manual, to pull the gear and to press on the clutch. So your hand and your leg must work together. But after some time, after driving, it becomes automatic. When you get into the car, you don't think anymore. You know, it becomes so easy, it becomes automatic. So it's the same with rope skipping. Children who first learn how to rope skip will find it difficult because they got to move the legs and the hands in rhythm. It has to be in rhythm. So they find it very difficult. But once they learn it, it becomes easy and automatic and they don't think about it anymore. And it is good for children with learning disability because they got to move the left leg, right leg, in tandem with the right hand, left hand. So the hand and the legs are moving in tandem. It's good for the left brain and the right brain.
Now, research has shown that rope skipping can make children with learning disability more attentive and more alert in class. So that was one of the reasons why we introduced this. So this rope skipping is our fourth year. The fourth year, we started in 2012, so this is our fourth year. And we're very happy that response is very good lah for this competition. Terdapat 6 acara yang dipertandingkan, antaranya lompatan paling banyak, paling kreatif, kumpulan bertiga-tiga satu tali dan dua tali. Kita telah dimaklumkan tentang pertandingan daripada bulan 1, pertengahan bulan 1 dan kita mula praktis dalam Januari. Pertengahan Januari lah kita mula praktis sehinggalah ke tarikh yang diberi. Untuk kali ini kita bawa peserta yang termuda daripada 15 tahun hingga ke yang paling senior kita 44 tahun. Ada 5 peserta yang kita bawa termasuk seorang petugas, 4 pelatih. Kita ada beberapa buah kelas yang diagihkan. Terdiri pada kelas bengkel, yang mereka ini daripada kelas bengkel yang dewasa, kelas dewasa, kelas circle time dan autism mengikut peringkat kategori-kategori pelatih. Nama saya Isma. Umur? 3 tahun. Apa rasa ikut pertandingan ini? Okey. Boleh. Berapa lama sudah cik berlatih? Cik. Sebulan je. Umur 21 tahun. Belajar di mana? Belajar di camp PDK Batu Lapan. Oh. Kita ada masalah apa? Masalah pembelajaran. Disleksia lah. Oh. Berapa lama sudah kita belajar disleksia? Dalam 5-6 tahun macam ya. Perkembangan dia kan, kalau dia boleh kerja live. Sebelum ini dia tak bergaul dengan orang. Jadi bila dia keluar macam dia boleh bergaul, dia boleh kerja. Pusat Kajian Ketidakupayaan UNIMAS merupakan pusat pertama seumpamanya di Malaysia telah ditubuhkan pada tahun 2011 di Fakulti Sains Sosial. Pusat Kajian Ketidakupayaan menyediakan platform untuk para akademik, penyelidik dan organisasi untuk mengkaji lebih lanjut pendidikan dalam bidang kajian ketidakupayaan. Platform ini telah dimanfaatkan sepenuhnya oleh semua fakulti dan persatuan mahasiswa UNIMAS seperti UNIMAS Medical Society, UNIMED. Okey, UNIMED sebenarnya singkatan daripada UNIMAS Medical Society atau kita panggil sebagai Persatuan UNIMAS, Persatuan Perubatan UNIMAS yang berada dalam FPSK itu sendiri yang melibatkan semua ahli-ahli pelajar perubatan dan juga kejururawatan. So far setakat ni kami terdiri daripada 21 orang ahli tertinggi dan semua ahli, semua pelajar-pelajar perubatan dan kejururawatan merupakan ahli-ahli UNIMED. Kami melihat peranan kami bukan sahaja sebagai pelajar dalam Universiti Malaysia Sarawak tetapi juga untuk melibatkan diri kami dan berusaha untuk memajukan rakyat, memajukan komuniti. Maju komuniti kerana kami berasa itu tanggungjawab kami juga. Untuk bersama dengan komuniti. Dan juga sebagai seorang pelajar perubatan, kami bukan sahaja belajar di sini dan kekal di sini. Kami akan berada di hospital, kami akan involve dengan kampung dan sebagainya. Keluarga kami sendiri, itu juga komuniti. Bermakna jika pada awal ni tapak kami telah berada di landasan yang betul, maknanya di penghujung, di akhir nanti pun insyaAllah akan berada pada jalan yang betul. Teknik pengajaran dan pembelajaran yang khusus seperti program Linus yang memberi penekanan kepada aspek utama iaitu literasi dan numerasi akan memberi hasil yang positif dalam membantu kanak-kanak disleksia untuk belajar. Setelah asas pembelajaran dibina, kanak-kanak disleksia boleh menjalani pembelajaran normal seperti rakan-rakan mereka yang lain. Baiklah, itu sahaja paparan Lensa Siswa pada kali ini. Bersama kita menghulurkan bantuan maupun dana kepada persatuan-persatuan disleksia di seluruh negara untuk mereka terus bergiat aktif bagi membantu kanak-kanak disleksia ini. Jangan lupa saksikan Lensa Siswa pada minggu hadapan di hari dan waktu yang sama. Saya Muhammad Nasir Nizam dan kru penerbitan serta UNIMAS Medical Society mengucapkan Assalamualaikum, salam hormat dan jumpa lagi.